بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وحكمه Tajuk perbincangan kita ini ialah kufur dan ciri-cirinya. Kufur dan sifat-sifatnya, tanda-tandanya. Kufur ialah sifat engkar kepada apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya beriman kepadanya setelah ditegakkan hujah-hujah Disampaikan kebenaran itu Dan nyatakan kepada mereka yang melakukan Amalan-amalan yang dianggap engkar Menurut nas-nasnya Kufu dalam bahasa Arab Makna dan berikutnya adalah engkar Engkar dengan makna Melawan Ataupun menolak perkara yang wajib kita percaya dengan yakin daripada Allah Subhanahu wa taala setelah dinyatakan hujah-hujah bukti-bukti sehingga dia tahu dia faham betul, -betul. diterangkan dia faham betul, betul apa dia yang wajib dia percaya itu perkara yang sebenar perkara yang tak sebenar sehingga menjadi keyakinan keimanan kepercayaan diikat dalam hatinya dengan sekuat-kuatnya sehingga dinamakan aqidah aqidah ialah iman aqidah maknanya ikat mengikat dengan kuat mengikat dengan, dengan kukuh ramaan Allah taala Kemn yakfir bint taqot, wa yu'amin bil a'ah, wakdiri samsak bil alat aludhar, lan fi samlaha. Wallahu samiun Maka sesiapa yang mengkufur, menolak, mengengkar segala perkara yang melampaui batas, tahu yang melanggar batas Allah Taala, dan dia percaya kepada Allah, maka sesungguhnya dia telah mengikat. Ha, dengan tadi yang teguh, tadi yang kuat Disimpul dengan sekuat-kuatnya Tak boleh dirombak dengan mudah-mudah Allah itu maha mendengar Lagi maha mengetahui Disimpul dengan La ilaha illallah La ilaha menolak Tuhan-Tuhan yang lain daripada Allah Pada zatnya, pada sifatnya, pada hukumnya pada semua perkara yang menjadi milik Allah Ta'ala nama-namanya segala perkara Allah Ta'ala saja yang ada perkara itu ha? dia tolak ada pada yang lain ha? kalau ada yang lain mengaku macam Allah Ta'ala juga ha, itu kita kena tolak, kena buang bila sembuh macam Allah Ta'ala juga kena tolak, kena buang hanya Allah Ta'ala sahaja ha? itu makna ikat dengan kuat, dengan teguh ha, dengan hujah-hujah yang kuat dia faham betul-betul ha, maka iman dia sah tak ada ragu tak ada syak sedikit pun terhadap perintah Allah Taala terhadap yang disampaikan oleh nabi ha, nabi nabi ni lantik oleh Allah Taala malaikat yang membawa membawa wahyu ha, wahi itu kitab Allah Taala Percaya sungguh-sungguh, tak ragu, tak syak sedikit pun bermakna dia sudah beriman kalau tak ada perkara itu makna kufur ha, kufur kufur ialah melakukan engkar menolak perkara yang wajib dia beriman kepadanya menurut nas-nas nah-nah dalam Quran dan hadis Nabi yang mutawatir ha, nah Quran yang nyata, yang jelas ha, sama ada yang berkait dengan rukun iman, rukun Islam, rukun akhlak dan sebagainya yang sudah ada dalam nas Quran. Ah, Quran ni tak boleh ditolak lagi. Dan hadis yang mutawatir. Hadis mutawatir ialah hadis yang diriwayatkan oleh ramai para sahabat, lebih pada ah, pada seorang, dua orang, tiga orang sahabat meriwayatkan hadis itu. Kalau hadis meriwayatkan seorang saja, ayat Quran tak ada, ah kemudian seorang dia hadis ahad, tak erikapi lagi. kalau dia engkar. Ah kalau hadis mutawatir tak boleh. Yang diriwayatkan oleh ramai para sahabat. Hadis yang nyata. Sahihnya. Dengan nas. Dia nafi. Dengan tahu dia. Dengan faham dia menjadi kufur. Kalau dengan jahil. Tak erti apa. Tak faham. Berdosa saja. Berdosa besar. Ha? Mestilah. Dia faham. Setelah dia faham betul-betul. Jadi nak hukum. Kufur ni tidak mudah. Ha, tidak mudah mesti dia bawa kepada hakim ha, yang mengendalikan hukuman murtad ha, dilihat saksi-saksi dan keterangan-keterangannya Imam Malik mengatakan sekiranya ada satu hujoh seratus hujah tiba-tiba satu hujoh diragukan diragukan boleh jadi dia tak tahu ni ha, tak ada hukum kapir lagi Ha, kerana banyak orang-orang yang jahil yang kita tak tahu dalam masyarakat. Nak menghukumkan kufur itu tidak mudah. Kita kena faham. Mestilah percaya dengan hati. Ha, kalau percaya dengan lidah saja, imannya tak ada. Islam saja. Islam saja. Imannya tak ada. Islam ni sebut dengan lidah. Iman ni dalam hati. Dinyatakan permana Allah Allah SWT. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون سورة البقرة آية 8 10 di antara manusia ada orang yang berkata kami beriman kepada Allah dan hari akhirat padahal mereka tidak beriman mereka hendak menipu Allah dan orang-orang yang beriman padahal mereka hanya menipu diri mereka sendiri sedangkan mereka tidak sedar dalam hati mereka ada penyakit dalam hati ada penyakit dalam hati tak berapa percaya Cuma mengaku Islam ikut orang aja. Maka dan keturunan Dalam hati tak percaya Lalu ditambah penyakitnya Dan bagi mereka seksa Yang pedih disebabkan mereka berusta ha, nah Jaga orang macam ni Hari kiamat kena seksa Kerana dia bohong, dia pelawak dia berusaha pada Allah Ta'ala Allah Ta'ala tahu apa yang ada dalam hati Sebut dalam Quran qawlatil aaraabu aamanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna ha wala ma yadkhul al-iman fi qulubikum mereka orang badwi bila berjumpa dengan nabi ha mereka berkata aamanna kami telah beriman tuhan kata tetapi katalah kami telah islam kerana iman itu belum lagi masuk ke dalam hati kamu ha tak ada dalam hati kamu kamu kata beriman Hati tak beriman ha? Orang baru ini datang temu dengan Nabi Kerana nak zakat Kerana nak zakat ha? Kerana nak imbuhan Bagi Nak ghani mak Nak faik ha? Nak nak benda-benda itu Kerana nak benda Bukan kerana percaya ha? Ini perang orang baru zaman Nabi Datang ke Nabi Mengaku dia beriman Tuhan kata tidak Walamma yadkhulil imanu fi khudubikum Iman benar lagi masuk dalam hati kamu Ini Orang badui yang berpura-pura depan Nabi Tuhan dedahkan Dengan tu ayat Kena Nabi SAW Ada juga orang badui Yang beriman Bila Nabi nak beri Haik Nak beri zakat pada dia Dia tak ambuh ha, Dia tak ambuh Ya Rasulullah Ya Rasulullah Bukan ini yang saya mahu. Saya mahu an yakuna huna supaya anak panah musuh mengenai leher saya. Ini saya mahu. Saya tak mahu duit ini, saya mahu mati kerana Islam. Ada orang macam tu. Ha, dia orang Badui. Orang Badui. Tuhan sebut belaka dalam Quran. Ada orang Badui ini yang beriman sungguh-sungguh dengan ikhlas, sanggup mati mempertahankan Islam. Ha, dan ada orang yang ha, kalau beri sikit marah menandakan hati dia tak berapa percaya dengan Islam kalau tak boleh benda marah ha, hati dia tak percaya dengan Islam hati dia tak kuat Tuhan dedahkan ini Allah Subhanahu wa taala memberi hukum putus kepada mereka yang mengaku beriman dengan lidahnya sedangkan hatinya tidak beriktikad begitu adalah kafir hatinya tak percaya kepada Islam. Sesiapa yang engkar dengan hatinya dengan apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya beriman dengannya adalah pendusta di atas iqrarnya bahwa dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu taala memberi amaran dengan azab yang pedih dan juga menafikan imannya. Mereka yang macam ni Tuhan dia tahu kita tak tahu. Tuhan turunkan ayat menafikan iman mereka. Ha? ada kalangan orang munafik ini bila dengar ayat ini Tuhan tahu punya apa yang ada dalam hati aku. Lalu dia balik beri iman sungguh percaya sungguh. Ada yang degi macam itulah juga tak berubah. Ha, tak berubah. Macam itu dia rasa dia cerdik, dia pandai sangat. Adapun mereka yang engkar dengan hatinya. Maka hukumnya adalah terserah kepada Allah SWT kerana kita tidak mengetahui apa yang tersirat di hatinya di mana kita hanyalah mengetahui apa yang lahir sahaja kepada orang-orang yang engkar dengan hati sesungguhnya dia mengetahui siapa dirinya maka seterah kepadanya dan sesungguhnya Allah SWT itu mengetahui segala-galanya orang yang zahirnya Islam kita hukum dia Islam lah ada hati dia serah pada Allah Ta'ala Kalau dia mati Kita uruh jenazah dia Orang Islam dia ah, Dimandikan, dikapankan, disembahyangkan Masalah hati dia tak percaya Itu urusan Allah Bukan urusan kita Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala Wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid surah qaf ayat 16. Maksudnya Dan sesungguhnya kami telah mencipta manusia Kami menjadikan manusia Dan mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya Dan kami lebih dekat kepadanya daripada orang lehernya Tuhan kata Aku tahu apa yang ada dalam hati manusia Aku lebih dekat dengan manusia Daripada orang leher dia sendiri Orang leher ni tepek dengan tubuh dia kalau dia kerap mati selalu Allah Ta'ala dekat pada itu lagi Hampir pada itu lagi Jangan buat main-main dengan Allah Ta'ala Allah Ta'ala tahu Mereka yang engkar dengan lidahnya Adalah dianggap terkeluar dari iman Dan menjadi kafir Adapun mereka yang terang-terang sebut dengan lidah Tak percaya pada Islam Ya ini terang-terang jadi kafir Kalau dia tidak dipaksa ha, Kalau dipaksa lain ceritanya Karan permaanan Allah Subhanahu wa ta'ala, "Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman." Surah An-Nahl ayat 106. Maksudnya, barang siapa yang kafir kepada Allah selepas daripada beriman kecuali orang yang dipaksa kafir padahal hatinya tetap tenang dengan iman. Kecuali orang yang dipaksa ayat ini sebab turunnya ialah Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu ma. Ha, kita baca minggu lepas. Apa benda Yasir ah ha, isteri dia Sumaya anak dia Ammar diseksa oleh orang musyrikin Mekah. Ha, dia seksa kemudian diminta supaya memuji berhala. Memuji berhala, memuji berhala. Lalu Yasir dan isterinya Sumayyah tak ikut, dibunuh. Dua suami dia dibunuh. Lalu anak dia Ammar puji berhala. Puji berhala. Tengok ayah dengan mak kena bunuh, dia pun ikut. Orang kafir suruh. Baru dia mengada Nabi. mengadak Nabi ya Rasulullah. Ha? Ayah dan mak saya mati dibunuh. Saya dipaksa, saya tak tahan. Lalu saya pun ikutlah apa yang dia, dia suruh. Sedangkan hati saya tak percaya hati saya tetap Islam. Lalu Allah kata, "Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman." Malaikat orang yang dipaksa. Yang dipaksa sedangkan hatinya tenang dengan iman, maka iman amal bin Yasir dipelihara oleh Allah Taala. Ha dipelihara oleh Amr bin Yasir ni seorang sahabat yang Nabi sayang, yang Nabi kasih dan Nabi sebut dalam hadis qatal ammar fi'atun baghiyah Ammar akan mati dibunuh oleh kumpulan yang durhaka disebut dalam hadis yang sahih qatala ammar fi'atun baghiyah Ammar akan dibunuh oleh kumpulan yang durhaka Ammar bin Yasir berperang dengan Saidina Ali dalam perang Siffin dan dia terbunuh dalam perang itu maka nyatalah dalam perang Siffin ini Saidina Ali yang betul Muawiyah yang salah kerana hadis ini Ha? Salah lah ma'awiyah ha, Bila tengok Ammar kena bunuh dalam perang ni Menyebabkan tentera Muawiyah Menjadi lemah semangat Bila mengetahui mereka salah ha, Maka diusahakan perdamaian Ini berlaku Ayat ini menerangkan tentang Sesiapa yang mengucapkan kata-kata Yang menunjukkan kafir Yang berlaku tidak dengan paksaan Iaitu tiap-tiap perkataan yang menghina atau menolak dan mengingkari perkara yang diwajibkan beriman kepadanya menerangkan menjelaskan barang siapa yang bercakap menafikan perkara yang ada dalam Al-Quran yang ada dan ada yang mutawatir yang wajib ini dia yang percaya sama ada perkara itu wajib walaupun perkara itu sunat perkara sunat nabi kata sunat dia kata pelawak Benda sunnah dia kata pelawak. Jadi kafir dengan sebab itu. Keluar daripada Islam. Ha, sunnah macam mana? Contohnya Nabi suruh makan dengan tengah kanan. ikut apa Nabi dia kata. Ha. Ha, kata begitu saja. Padahal kalau dia makan tengah kiri, makruh saja. Tapi bila hina apa yang Nabi suruh, menyebabkan keluar daripada Islam. Ha, dia sebut dalam hadis, ada seorang sahabat, dia makan tengah kiri. Nabi kata kul bi yaminik. Dia kata la astati'. Saya tak mampu Rasulullah. Kul bi yaminik. La astati', saya tak mampu. Kul bi yaminik. Makan dengan tangan kanan. La astati', saya tak mampu Rasulullah. Lupuh tangan dia sebelah. Ha? Ah, tangan kanan dia jadi lupuh. Mati dia tangan kanan. Ini mukjizat Nabi. Nak suruh dia sedar, dak dia Ah, walaupun benda tu benda yang sunat tak boleh nafikan apalagi menafikan benda yang wajib menafikan benda yang haram dia kata arak tu halal daging babi halal dia kata begitu ha, dia kata begitu dengan tahu dia keluar daripada Islam ha, yang sunat pun keluar daripada Islam tak boleh nafi benda yang dinyatakan oleh Nabi SAW menafikan malaikat malaikat Jibril ha, Mikail Israfil disebut dalam Quran yang ha, disebut dalam Quran Jibril Mikail Dia nafikan Keluar daripada Islam Benda yang ada dalam Quran Tidak boleh Nafikan ha, Sifat-sifat Tuhan Nama-nama Tuhan Yang ada dalam Quran Tak boleh dinafikan Masuk dalam akidah ha? Yang layak dia sembah ha? Oleh kerana kita belajar Tauhid sifat 20 je Duduk Gonya sifat 20 tu lah Menafikan sifat-sifat Keluar daripada Islam termasuklah menafikan nama-nama Tuhan yang ada dalam Quran. Nama-nama kita tak, tak mengaji. Ha, nama-nama Tuhan tu termasuk dalam akidah. Ha, termasuklah hukum-hukum Tuhan, hakimiyah, ini uluhiyah. Tak boleh. Yang layak beribadat kepada yang tak boleh nafikan. Adapun orang yang dipaksa adalah dikecualikan selagi hatinya masih tetap beriman walaupun tidak dinafikan bahawa menghadapi paksaan sehingga mati syahid adalah lebih baik. Itu orang yang jahil. Contohnya di negara komunis. Setelah puluh-puluh tahun ditakluk oleh komunis negeri Asia Tengah, Bosnia dan sebagainya. Ah, bila komunis kalah tak ada timbul balik orang Islam. Ada orang Islam yang makan babi, tak tahu babi itu haram. Tak tahu babi itu haram. Kerana terlalu jahil. ah, ha? semayang. Tidak. Tapi dia mengaku dia orang Islam. Dia orang Islam. Ada orang macam ni. Kita kena sedar ada orang macam ni. Ah, ha? orang yang begitu rupa. Dengan sebab itu jangan mudah-mudah. Kita tak tahu kejahilan orang. Ada orang dia belajar bak semayang, bak puasa, zakat, haji, berzikir je. Bak-bak lain dia tak mengaji hukum hudud. Dia tak mengaji apa dia tak mengaji. Tiba-tiba kerak tangan. Oh kerak tangan ni jahat dia tu. Dia tak tahu Quran ni ada dalam Quran Kalau dia tahu Quran ni ada dalam Quran ha, Jadi murtad Keluar daripada Islam Kalau dia tak tahu berdosa lah Yang wajib dia kena tahu Dia kena reti Ini kita kena faham Orang yang jahil, orang yang dipaksa Tiap-tiap perbuatan yang ditafsirkan kepada kafir Menurut Nas Adalah juga dihukum kafir Terhadap sesiapa yang melakukannya seperti melakukan upacara ibadat terhadap sesuatu makhluk yang disembuh oleh orang kafir Menurut kepercayaan upacara yang mereka lakukan Dia sembuh sokong. Kawan orang kafir, orang kafir semua taukong, kita pun akak sembuh sama Kita tahu perbuatan itu tak boleh Itu semayang orang kafir Keluar daripada Islam ha? Kalau dia jahil, berusaha besar Jangan buat main. Ha, Kalau tahu, jadi kafir buat upacara semayang orang kapi. tak boleh sekali-kali wallahu alam